Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dapat sama-sama kita berada dalam majlis ilmu, kuliah ilmu. Tuan-tuan hadirin muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah sekalian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 153. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, mohonlah pertolongan kepada Tuhanmu dengan penuh sabar dan salat. Sesungguhnya Allah beserta dengan orang-orang yang sabar. Dalam sebuah hadis disebutkan bahawa iman itu terbahagi kepada dua bahagian. Yang pertama, sabar. Yang keduanya, syukur. Sebab itulah seorang mukmin sangat berhajat kepada sifat sabar. Terutamanya ketika menghadapi bala dan bencana, kesulitan dan kesusahan. Yakni apabila seorang itu ditimpa sesuatu musibah, maka ia tidak boleh berputus asa. Malah ia harus bersifat tenang, berlapang dada dan tidak merasa kesempitan dan juga bosan. Dan tidak pula mengadu halnya ke sana kemari. Ia harus sentiasa menghadap Allah dengan penuh khusyuk dan khudu', memohon dan merendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, serta bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sesudah itu hendaklah dia meyakinkan diri bahawa segala bala bencana yang ditimpakan oleh Allah kepada kita ini merupakan satu ujian yang mengandungi banyak kebaikannya, seperti meningkatkan darjat, melipat gandakan pahala dan menebuskan segala dosa-dosa kita. Seperti mana yang disabdakan oleh Nabi SAW, "Ma yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala hammin hatta syaukatu yushakuha illa kaffarallahu bihi min sayyiatihi." Tidak ada yang menimpa seseorang mukmin daripada bala bencana atau kesusahan ataupun kecemasan hingga duri yang menyucuknya, melainkan Allah akan menembus dosanya. Sebagai seorang yang beriman, kita perlu bersabar dalam tiga keadaan ini. Yang pertama, bersabar dalam mengerjakan ketaatan. Yakni kita tidak malas dalam menunaikan kewajipan, menyempurnakannya dengan menghadirkan hati kita menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keikhlasan, tidak riak, tidak berpura-pura. Memang sudah menjadi tabiat manusia akan merasa malas dan berat untuk mengerjakan amal ibadah. Lantaran itu, kita mestilah memaksa diri kita untuk melawan hawa nafsu ini dengan penuh sabar dan hati yang teguh. Yang keduanya, bersabar dalam menghalang diri kita daripada melakukan maksiat dan melanggar larangan-larangan Allah. Sebab hawa nafsu sering mengajak kita untuk melakukan dosa dan maksiat. Ketika itu, kita mestilah menahan diri kita dengan penuh kesabaran. Yang ketiganya, bersabar dalam mengekang diri daripada keinginan hawa nafsu terhadap perkara-perkara yang dibenarkan, yang dibolehkan, yang mana kebanyakan manusia juga menggemarinya, seperti bermewah-mewah dengan kelazatan dan perhiasan dunia. Sebab apabila kita terjebak dengan perkara ini secara berlebihan dan tidak terkawal, akan menyebabkan terjerumus kepada perkara-perkara yang syubhah, dan seterusnya boleh membawa kepada perkara-perkara yang haram pula. Maka atas sebab inilah, atas sebab yang saya sebutkan tadi, kita perlu bersabar dalam semua perkara dan semua keadaan. Bulan Ramadan yang kita akan sambut ini dapat melatih diri kita supaya bersabar. Bersabar daripada menahan lapar dan dahaga. Bersabar daripada melakukan dosa dan maksiat. Bertepatanlah dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka
tanpa batasan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bersempena dengan bulan Ramadan yang mulia ini, kita diuji dengan pandemik coronavirus yang memaksa kita berada di rumah, di kuarantin seberapa lama. Maka hendaklah kita bersabar. Jadikanlah bulan yang mulia ini sebagai medan untuk kita mempertingkatkan amalan kita, tanpa kita disibukkan dengan urusan kerja ke sana kemari. Kita mempunyai masa yang begitu luas untuk melakukan ibadat, solat, berzikir dan membaca Al-Quran. Ambillah peluang ini untuk mendidik keluarga kita, mengajak anak isteri kita untuk mentaati Allah. Didiklah mereka berpuasa dengan sempurna, membaca Al-Quran dan salat tarawih bersama-sama. Jika sebelum ini kita begitu sibuk dengan kerja dan pelbagai urusan, maka Allah telah memberikan peluang dan ruang untuk kita, maka kita gunakanlah sebaik-baiknya. Semoga kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekianlah sedikit tazkirah daripada saya. Saya memohon kemaafan atas segala kekurangan ini. Selamat berpuasa Ramadan Karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.